Pada zaman Neolitik dan zaman logam, manusia membentuk penempatan kekal dan hidup bermasyarakat. Zaman Neolitik merupakan zaman perkembangan teknologi daripada batu kepada tembikar. Zaman Neolitik di Malaysia berlaku kira-kira 7,000 tahun dahulu. Ciri-ciri masyarakat zaman Neolitik boleh dilihat daripada aspek penempatan, kegiatan, peralatan, kepercayaan, dan lokasi penempatan. Kehidupan masyarakat zaman Neolitik lebih teratur. Pada zaman Neolitik, wujud sistem bermasyarakat. Mereka mempunyai ketua dan membuat pembahagian kerja. Mereka hidup menetap di gua dan kawasan berhampiran sungai. Ciri-ciri zaman Neolitik. Penempatan. Wujud sistem bermasyarakat seperti mempunyai ketua dan membuat pembahagian kerja. Tinggal di gua dan berhampiran sungai. Kegiatan. Bercucuk tanam. Menangkap ikan dan menternak binatang. Berburu dan memungut hasil hutan. Berdagang secara tukar barang. Masyarakat zaman Neolitik menjalankan aktiviti bercucuk tanam. Menangkap ikan. Menternak binatang. Berburu. Dan memungut hasil hutan. Masyarakat zaman Neolitik pandai membuat perahu dan mula berdagang secara tukar barang. Masyarakat zaman Neolitik masih menggunakan alat batu seperti beliung. Dan pemukul kulit kayu. Alatan batu zaman Neolitik lebih kemas daripada zaman Paleolitik. Mereka juga mencipta barang-barang kemas seperti kalung, anting-anting, dan gelang.
masyarakat zaman Neolitik mencipta peralatan tembikar seperti bekas periuk dan belanga. Alatan tembikar digunakan untuk memasak dan menyimpan makanan. Pelbagai bentuk tembikar dicipta, sesetengahnya diukir dan dicat. Perubahan ini menunjukkan masyarakat zaman Neolitik lebih maju daripada manusia zaman Paleolitik. Peralatan menggunakan alat batu seperti beliung dan pemukul kulit kayu, mencipta barang-barang kemas seperti kalung, anting-anting dan gelang. Mencipta peralatan tembikar seperti bekas periuk dan belanga. Masyarakat zaman Neolitik mengamalkan kepercayaan animisme. Mayat dikebumikan bersama barang-barang seperti makanan, peralatan batu dan tembikar. Kepercayaan animisme. Penempatan zaman Neolitik di Malaysia dijumpai di Gua Cha, Kelantan. Gua Harimau, Perak. Bukit Tengkorak, Sabah. Lokasi di Malaysia: Gua Cha, Kelantan; Gua Harimau, Perak; Bukit Tengkorak, Sabah. Ciri-ciri masyarakat zaman logam dapat dilihat daripada aspek penempatan, kegiatan, peralatan, kepercayaan dan lokasi penempatan masyarakat. Masyarakat zaman logam hidup menetap dan ada yang masih tinggal di dalam gua dan berhampiran dengan sungai. Masyarakat ini mempunyai adat resam dan upacara yang tersusun. Masyarakat zaman logam menjalankan kegiatan bercucuk tanam, menangkap ikan, berburu, menternak binatang, melombong, dan menjalankan kegiatan perdagangan.
kegiatan perdagangan semakin berkembang dan telah muncul beberapa pelabuhan. Ciri-ciri zaman logam. Penempatan, hidup menetap, ada yang masih tinggal di dalam gua dan berhampiran dengan sungai. Mempunyai adat bersam. Kegiatan, bercucuk tanam, menangkap ikan, berburu, menternak binatang, dan menjalankan kegiatan perdagangan secara tukar barang. Peralatan zaman logam. Masyarakat zaman logam menghasilkan alat logam daripada gangsa dan besi. Antaranya ialah kapak yang dijumpai di Sungai Tembeling, Pahang. Tulang mawas dijumpai di Rau, Pahang untuk kegiatan perlombongan. Sabit yang dijumpai di Lembah Bernam, Selangor. Pisau yang dijumpai di Klang, Selangor. Mata lembing dijumpai di Sungai Tembeling, Pahang. Peralatan menghasilkan alat logam daripada gangsa dan besi. Masyarakat zaman logam mempunyai kepercayaan dan pegangan hidup yang tertentu. Mereka menjalankan pengkebumian menggunakan kepingan batu. Di Sungai Lang, mereka meletakkan mayat dalam keranda kayu berbentuk perahu. Kepercayaan mempunyai kepercayaan dan pegangan hidup yang tertentu. Menjalankan pengkebumian menggunakan kepingan batu. Peta Malaysia menunjukkan lokasi Gua Harimau Perak. Cangkat Menteri Perak. Sungai Tembeling, Pahang. Lokasi di Malaysia. Sungai Tembeling, Pahang. Gua Harimau Perak. Cangkat Menteri Perak. Tahap-tahap zaman prasejarah yang dilalui Malaysia iaitu zaman Paleolitik. Zaman Neolitik. Dan zaman logam membuktikan negara kita melalui proses yang sama dengan zaman prasejarah dunia. Penemuan peninggalan manusia zaman Paleolitik di tapak ekskavasi Bukit Jawa, Lenggong Perak membuktikan sejarah zaman prasejarah di Malaysia bermula kira-kira 200,000 hingga 300,000 tahun dahulu.
Malaysia terkenal dengan penemuan manusia perak, yaitu rangka unik yang dijumpai dengan kecacatan yang belum pernah dilihat pada zaman prasejarah dunia. Kemampuan manusia zaman prasejarah mencipta pelbagai peralatan daripada batu, tembikar, gangsa dan besi menjadi asas perkembangan teknologi masyarakat selepasnya.